Sudah, ya sudah. Berapa? Berapa? Ya. Sama 9. Thank you.
Berapa? 2 liter. Ya. Siap-siap. Ini apa? Ya. Ya. Out. Sama. Hei, ya. Enam. Pernah. Empat. Ya. Ya. Tujuh. Empat. Ya. Aduh, buat apa? Lima. Satu enam. Hah? Satu enam. Lima lapan tadi. Ya. Lima. Bisa. Nah. Ya. Tujuh. Sama. Sama dua. Thank you.
5 sama. Masih. 5 sama. Yuk. Ah! 5. Salah. Yus 1 0 1 ya. Dua sama. Tadi ibu yang boleh.